Lepasan SPM di Saran Rebut Peluang melanjutkan pelajaran secara percuma dalam bidang kejururawatan yang ditawar beberapa institusi. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri menyatakan seramai 385 penjaga disasarkan untuk dilatih sepanjang tahun ini bagi memperkukuh industri penjagaan kesihatan negara. We are now providing them with not just physical training, tetapi juga theory. We want to give them a diploma. That's why we need more people to be trained by us. Kita melihat kepada keperluan negara. So, sama ada diperlukan oleh kami saja ataupun the whole country, because a lot of private institutions are also asking us. Beliau berkata demikian pada sidang media promosi iSystems College Kuching di Kuching. Kolej berkenaan menawarkan tajaan penuh untuk program Diploma Kejururawatan. Semua pelajar yang mengikuti program ini dijanjikan pekerjaan sebaik sahaja tamat pengajian.